Tak pasti, jangan kongsi. Walaupun penonton, kita teruskan dengan set berikutnya, iaitu SPM Sesini. Kita mulakan dengan perincian berita yang pertama. Bagi memupuk minat golongan muda terhadap permainan tradisi, Festival Gasing diperkenalkan. Program dianjurkan selama 3 hari itu mampu menjadi medium bagi mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat. Reroi Jualan dan Pameran Kebudayaan Etnik Borneo turut ditonjolkan pada festival tersebut. Selain itu, keunikan aktiviti berkenaan boleh menjadi tarikan pelancong ke sesebuah destinasi. Program Rasa-Rasa Aquakultur akan dilaksana di setiap daerah di Melaka. Langkah itu diambil bagi mempromosi produk aquakultur khususnya hasil laut Dwi Shengkerang. Itu penjelasan Esko Kemajuan Desa, Pertanian dan Keterjaminan Makanan Negeri Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh. Jabatan Perikanan Negeri sedang giat mempromosi kupang dan kerang dari Melaka yang kini selamat dimakan. Melaka telah melaksanakan inisiatif zon bebas kenderaan selama 54 jam. Ia dilihat mampu mengatasi masalah kesesakan lalu lintas di lokasi tumpuan pelancong. Ia juga menunjukkan komitmen kerajaan negeri terhadap kelestarian rakyat dan persekitaran lebih bersih. Ia dinyatakan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam, Nik Nazmi Nik Ahmad. UiTM menyambut lebih 55,000 pelajar baru bagi sesi Oktober 2024. 4,200 merupakan pelajar pradiploma. Sejumlah 26,991 pelajar pula mengambil diploma. Manakala 24,264 lagi merupakan pelajar ijazah sarjana muda. Minggu berikutnya, kesemua pelajar akan mengikuti Minggu Destinasi Siswa ataupun MDS. Program berkonsep orientasi berkenaan bertujuan memperkenalkan pelajar kepada kehidupan dalam kampus serta menyesuaikan diri dengan suasana universiti. Bergelar OKU bagi kategori lembam tidak menghalang mahasiswa Politeknik Muazzam Shah PMS Lim Sheng Kai bergelar graduan. Lim, 24 tahun, menghadapi masalah fokus pembelajaran sejak kecil. Dia merupakan antara pelajar yang menerima anugerah khas ikon pelajar bagi kategori OKU. Selain itu, seorang lagi pelajar OKU, Siti Nur Liana, anak perempuan Lam Cho, turut menerima anugerah khas orang asli. Baiklah penonton, itulah dia perkembangan berita dalam segmen SPM Sesini. Kita akan berikan tumpuan kepada seleksi pagi selepas ini.